Hai murid-murid, hari ini kita akan belajar tentang bahagian tumbuhan. Mari kita labelkan bahagian tumbuhan ini. Ini ialah daun. D-A-U-N. Daun. Ini ialah buah. B-U-A-H. Buah. Ini ialah bunga. B-U-N. G-A, bunga. Ini ialah batang. B-A-T-A-N-G, batang. Ini ialah akar. A-K-A-R, akar. Sekarang kamu boleh jawab latihan yang telah cikgu berikan. Terima kasih dan jaga diri.